pusingkan, so lock. Simple clear tak? Senang je, model ni insyaAllah mudah je. Ok, tolak, nak keluarkan dia kan, nak masuk kat dia punya longkang ni, tarik ke atas. Ok, dah settle macam ni, keluarkan je ke bawah dan tarikkan dia. Ni dia, selesai untuk sebatang. Ok, saya cuba tukar dulu 4 batang. Clear ni saya tunjuk ni, satu macam ni. So semua insyaAllah sama je cara dia. Untuk model macam ni, ada lain-lain model, lain bentuk dia punya lock dia. Ok, sekejap saya tukar yang baru. Ni dia yang baru. Kalau original dia macam ni, ada biru dan ada putih. So ikut aja tempat asal dia. Yang biru ni bahagian belakang, yang putih ni bahagian depan. Ikut je tempat asal dia. Itulah mudahnya